exam Untuk BM Ulangan 2 Cikgu macam kau ganti hari Kamis Kau tak tahu Tak Hari ini? Ya, um, cikgu kena ganti hari kami Hari kami Hari ini? Belajar Oh, belajar macam biasa Ya yeah. okay. okay So, um, ada lebih kurang um, 14 orang dalam uh, kelas kita sekarang. It's okay. Um kita cuba untuk um uh, apa ni uh, buat uh, kelas kita pada pagi ni. Um setakat ini semua sihat dah. Morning Dexter, apa khabar? So macam mana keadaan kau? Oh Dexter. Boleh dengar Dexter? Okey juga. Okey, masih demam lagi? Apa? Sihat sudah? Okey, sudah sikit. Okey, si Sean? Okey juga okey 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 okey. Alright. Alright. Um saya harap-harap kalau um, sebelum kita start, uh, saya harap-harap kalau ada sesiapa yang ada gejala ke apa semua tu, cepat-cepat pergi klinik. Um actually nama-nama kamu semua sudah dihantar ke klinik poliklinik uh, Penampang. Jadi kalau kamu mau dapatkan uh, pemeriksaan lanjut uh, Kalau ada keraguan uh, Kamu mau buat swab test Kamu boleh datang pergi klinik uh, Kesihatan, uh, apa ni Poliklinik uh, Penampang sebab nama-nama kita semua ada di situ Okay, semua ada di situ dan uh, Dia punya Swab test ni um, digalahkan lah Tidak wajib tapi digalahkan, okay jadi, siapa-siapa yang rasa dia mau uh, buat swab test, uh, Pergilah. Uh, pergi buat swab. Uh, Sekurang-kurangnya, tahulah juga uh, macam mana hidung tu kena cucuk. <laughs> okay. Alright. So, kita start ya. Okay. Um, ada satu topik yang kita rasa um, kita sepatutnya minggu ni kita boleh selesai. Okay. Um, dan begitu juga dengan uh, dokumentasi amali. Kita saya jang jangkakan minggu ini selesai sebab saya perlu masukkan markah pada bulan ini at least hujung bulan inilah dan saya mau pastikan semua orang cukup okey cukup persediaan untuk saya nilai sekurang-kurangnya markah maksimum tu ada dalam tangan lah okey saya tidak mau bagi markah yang yang kurang dan sebagainya sebab ini adalah masa depan kamu okey so saya harap-harap sepanjang cuti uh, ni, uh, PKP ini dan juga berada di rumah Sambil-sambil satu hari itu satu page masukkan gambar, okay dua page masukkan gambar itu sahaja sebenarnya. Dan mana-mana kekurangan statement dalam uh, dalam uh, kita punya kerja khusus tu, nanti kita cover next week kita jumpa, okey Dan minggu depan juga cuti tahun baru Cina bermula dari hari Kamis sampai uh, Kamis Jumaat dan kamu akan balik ke, ke sekolah minggu berikutnya, okey Itu satu. Kemudian yang kedua Uh, masukkan awal-awal uh, segala bahan kerja khusus tu sebab sa Kalau boleh saya tidak mahu lagi sentuh lama-lama dengan kerja khusus tu Sel Once selesai hantar Okay so kita fokus untuk latihan-latihan dalam kelas sebab um, Kita punya exam tu tidak lama lagi Ada yang ulangan 2 saya mahu sentuh ulangan 2 lagi uh, Supaya uh, ada persediaan lah dan juga uh, ulangan uh, kertas 1 Okay eh? alright konsep lakuan motor Okay, konsep law lakuan moto ni dia soalan ini ada saya keluarkan masa masa exam dan um, ada yang boleh bagi dia dengan dengan baik uh, ada yang ada yang tidak menjawab, dapat menjawab dengan baik. Okay untuk untuk topik ini, okay untuk topik ini saya punya aim adalah dia dia uh, kamu boleh menjawab topik ini dalam bahagian struktur. Okey, dalam bahagian struktur. Dan soalan esei saya akan um, saya akan uh, saya akan tunjuk apakah soalan-soalan esei yang boleh kamu jawab. Okey, boleh kamu jawab dan mana kalau soalan itu keluar daripada apa yang saya nyatakan itu, so means jangan jawablah. Okey. Untuk rumusan untuk topik sembilan ini, lakuan motor ini, saya tidak mau kamu jawab soalan esay untuk soalan ini. So, maksudnya, kamu tumpukan soalan esay itu kecederaan, itu memang every year keluar, kecederaan, kejurulatihan uh, dan juga psikologi. Okay, psikologi. Jadi, topik-topik itu yang akan membantu kamu menjawab soalan esay. So kita akan kita akan fokus bagian itu. Untuk konsep lakon motor ni agak susah. Okey, agak susah sebab dia dia melibatkan biomechanics. Okey, biomechanics dan kamu betul-betul kena faham soalan ini. So, untuk soalan esei, saya tidak galakkan untuk jawab, tetapi soalan struktur kita kena belajar juga benda ini. Mau tidak mau kena belajar. Okey, sebab dia memang akan keluar. 4 soalan akan keluar daripada setiap topik. Pertama adalah kejurut latihan. Kedua adalah psikologi. Ketiga, keempat adalah lakuan motor. Dan kelima adalah daripada pengurusan kecederaan. Okay. Pengurusan kecederaan. So, memang akan keluar semua sekali. Uh, untuk soalan struktur. Tetapi soalan esay hanya tiga. Tiga daripada topik akan keluar. Jadi, sekurang-kurangnya kalau kalau tiga itu, lakuan motor itu kita tolak tepi. So, ada tiga lagi soalan itu ke, kecederaan, uh, pengurusan kecederaan, uh, kejurulatihan dan psikologi uh, itu yang kita akan fokus untuk menjawab soalan esei. Uh, untuk lakuan motor kalau dia keluar pun kita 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 jangan jangan risau sangat sebab memang uh, saya tidak galakkan untuk jawab. Okay, alright. Sebab dua soalan lagi pasti akan keluar daripada psikologi, uh, kejurulatihan, psikologi dan juga um, kecederaan. Okay, alright. So kita pergi yang pertama sekali konsep lakuan motor ini. So, konsep lakuan motor ini kita boleh nampak daripada apa yang apa yang dimaksudkan dengan uh, uh, pembelajaran motor. Okey. Pembelajaran motor ini pertama adalah dia uh, definisinya adalah perubahan terhadap kemahiran yang stabil, berkesan dan percubaan berulang-ulang kali. Maksudnya, dia adalah melibatkan satu proses um, pembelajaran kemahiran belajar. Okey. Pembelajaran motor adalah Perkataan di mana yang kamu pegang adalah belajar. Belajar itu, pembelajaran itu adalah uh, berlaku apabila kemahiran itu dibuat secara berulang-ulang-ulang-ulang-ulang sampailah kemahiran itu dikuasai. Ha, jadi cepat ataupun perlahan pembelajaran motor itu dipengaruhi oleh satu, Okey, satu adalah bantuan dan juga bimbingan, contohnya uh, jurulatih. Kedua adalah daripada kamu punya kemampuan sendiri. Kalau kamu cepat belajar, maka cepatlah kemahiran itu dikuasai. Kalau kamu jenis yang lambat untuk belajar, malas, uh, jadi satu-satu kemahiran itu lambatlah dia, dia uh, dia dikuasai. Jadi dia adalah melibatkan satu proses pembelajaran yang berperingkat-peringkat. Okey, berperingkat-peringkat. Jadi definisi itu mudah. Asal kamu nampak pembelajaran motor adalah proses pembelajaran kemahiran. Ambil saya balik. Proses pembelajaran kemahiran secara berulang-ulang. Okey. sehingga mencapai satu tahap penguasaan kemahiran di mana cepat ataupun lambat Pembelajaran itu adalah bergantung daripada bantuan, bimbingan dan juga um, tahap usaha, tahap usaha uh, atlet itu untuk belajar satu-satu kemahiran. Dan ia adalah merupakan proses kemahiran pembelajaran kemahiran berperingkat. Maksudnya berperingkat ini daripada mudah kesukar, okay? Mudah kesukar. Contoh, kita ambil contoh dalam bola sepak kemahiran asas yang uh, paling mudah dalam uh, paling asas dalam uh, uh, kemahiran bola sepak adalah menendang. Okey, menendang. Okey. Maksud dia menendang pun ada beberapa jenis, tendangan lambung, tendangan leret dan sebagainya. Seseorang itu boleh menguasai tendangan leret apabila, dengan baik apabila dia membuat uh, kemahiran tendangan leret itu secara berulang-ulang kali. Sampailah satu tahap dia sudah menguasai dan kemahiran tendangan leret itu stabil. Okey dan tendangan leret itu boleh dikuasai jika dia rajin untuk berlatih dan juga adanya bimbingan ataupun uh, bantuan daripada jurulatih dia tunjuk teknik macam mana, tendang daripada mana, daripada dalam ke ataupun daripada luar kaki dan sebagainya. Kekuatan kaki itu macam mana dan sebagainya. Jadi dia ada belajar berperingkat-peringkat. Maksud dia pembelajaran tend tendangan leret itu berperingkat-peringkat, bermula dengan dia buat uh, sama ada tendangan leret itu dia berdiri secara statik ataupun dia melakukan pergerakan dan baru tendang. Ah uh, itu maksud dia berperingkat. Okey, itu adalah pembelajaran motor. Kemudian yang kedua, okey. Kawalan motor pula, okey. Kawalan motor adalah merupakan uh, Kawalan motor adalah a uh, merupakan ke, uh, apa ni? bidang kaw a uh, bidang yang mengkaji tentang, okey, bidang yang mengkaji tentang postur dan juga pergerakan. Okey, kawalan motor jadi dia adalah satu bidang yang mengkaji postur dan pergerakan uh, manusia dan juga mekanisme yang mengawal. Okey, mekanisme maksud dia ototlah. otot lah. Okey, otot dan saraf. Okey, otot dan saraf. Bagaimana otot itu di di, di dirangsang oleh saraf contohnya. Uh, contohnya daripada mata seseorang itu dia nampak bola dan dia hantar impuls ke otak Otak akan hantar impuls ke bahagian uh, efektor di bahagian kaki dan membuat arahan hantar untuk bergerak dan tendang bola. Okay, itu adalah kawalan motor. Dia melibatkan saraf dan juga um, otot. Okay, saraf dan uh, saraf tunjang, uh, central nerve, nerve system (CNS) uh, yang daripada otak. Okay, menjana idea, mentafsir, and then bagi arahan, bagi impuls kepada otot untuk bertindak, untuk tendang uh, bola. Jadi itu bermula dengan kajian posture, macam mana dia ber berdiri dan juga pergerakan manusia berjalan ataupun berlari dan juga uh, bagaimana dia mengawal uh, pergerakan dia itu. Jadi kawalan motor ini ada dua jenis. Nah, ini yang saya ingin highlight. Okey, ini saya ingin highlight. Bahawa biasanya soalan akan keluar bagian ini So, bagi 5 star untuk kawalan motor Okay, kawalan motor saya minta kamu bagi 5 star Okay, biasanya akan keluar di bahagian struktur Okay, jadi kawalan motor ada dua jenis Iaitu terkawal ataupun voluntary dan juga tidak terkawal Ataupun separa terkawal involuntary. Jadi terkawal ini, okey, terkawal ini adalah merupakan satu tindakan okey, tindakan daripada um, yang melibatkan ingat tak? Kawalan motor ini dia punya uh, uh, dia punya komponen yang melibatkan uh, yang terlibat untuk uh, kawalan motor ini adalah pertama saraf tunjang Kedua adalah uh, central nerve system, iaitu otak lah, okay, otak. Yang ketiga adalah uh, effector, okay, impuls effector dan effector. Effector adalah uh, effector adalah yang menerima menerima impuls. Effector adalah yang menghasilkan. Uh, impuls uh, yang yang uh, yang akan me menghasilkan tindakan berdasarkan uh, impuls yang diterima. Okey, effector e, Effector maksud dia dia tafsir dia ta dia nampak objek contoh bola, okey contoh bola dia dia dapatkan uh, dia, dia dia terima dia terima rangsangan daripada mata itu bola dia nampak and then hantar pergi otak, okey otak akan tafsir. Okey otak akan tafsir itu adalah merupakan central nerve system. Central nerve system otak akan hantar impuls melalui saraf, okey, saraf-saraf ini hantar kepada effector. Effector maksudnya yang akan melakukan tindakan. Yang akan melakukan tindakan maksudnya kalau dia nampak bola, dia akan dia tendang bola pakai tangan kan? Okey, dia akan bagi impuls kepada kaki untuk buat pergerakan dan juga juga uh, selain daripada berjalan sama ada berjalan ataupun berlari uh, kemudian tendang bola okey tendang bola jadi terkawal ini okay, kita balik kepada uh, kawalan motor ini dua jenis ini yang pertama adalah terkawal okey iaitu berlaku secara sedar dalam masa yang lama okey uh, pergerakan di melalui bakat pengalaman dan latihan dan contohnya menendang bola. Okey. Menendang bola ini akan dipengaruhi oleh pengalaman dan latihan. Ini yang maksud saya adalah benda yang kamu boleh kawal. Tendang bola. Tidak ada orang yang nampak bola dia tidak boleh tendang. Asal je, asal je dia apa ni? Asal je nampak bola macam mana pun pusing belakang, dia pula tendang bola. Dia bukan automatik. Kan? Dia bukan automatik. Dia adalah berdasarkan ransangan dan juga dia punya dorongan sama ada. Kalau dia mau do, dorongan dia mau tendang bola, dia akan tendang bola. Dia nampak bola oh I I would like to kick the ball ah jadi uh, keadaan itu yang akan bagi kawalan kalau dia tidak mahu tendang bola ah just leave it the ball on the field biasa saja tanpa ada sebarang tindakan ah. maksudnya benda itu boleh dikawal okay boleh dikawal dan berlaku secara sedar dia tidak ada berlaku dalam mimpi ha, ataupun semasa tidur ha, dalam tidur dia menendang bola tidak Okey. Ataupun dia nak, uh, dia adalah satu perbuatan yang automatik tidak. Okey. Semua itu adalah boleh dikawal. Kemudian yang kedua adalah. Okey. Involuntari. Maksudnya involuntari ini adalah yang tidak terkawal. Di luar pergerakan. Secara spontan. Okey. Secara spontan. Dan dia adalah satu pembelajaran singkat. Okey. Contoh tarik tangan apabila terkena benda panas. Okey involuntary ini kalau kita kaitkan dengan sukan adalah apabila satu satu keadaan di mana persekitaran itu tidak stabil. Contoh bola. Okey, baseball yang kena pukul oleh batter melayang menuju ke muka uh, pemain lain. Dan secara tindakan refleksnya dia akan elak Okay, dia akan elak. Bukannya dengan suka rela. Dia, dia bukannya dengan rela. Ah, biarlah kena. Ah, okay, tidak. Dia akan melakukan pergerakan yang di luar kawan. Dan ini yang kita panggil sebagai tindakan refleks. Okay, tindakan refleks. Okay, tindakan refleks. Pergerakan luar kawal di mana dia nampak dan automatically benda itu secara spontan dia akan elak. Okay, dia akan elak. Dan biasanya Uh, untuk yang elak ini adalah satu bentuk pembelajaran yang singkat. Dia tidak boleh dirancang. Dia hanya berlaku apabila ada satu-satu keperluan. Okey, ada satu-satu keperluan pada masa itu. Okey, itu dalam sukan. Kalau dalam uh, harian dia menarik tangan apabila men terkena benda panas, itu adalah yang kita panggil sebagai um, kawalan motor jadi kawalan motor ini adalah satu bidang yang mengkaji tentang postur pergerakan mekanisme dan uh, yang mengawal dan dia terdiri daripada dua jenis terkawal dan juga tidak terkawal Okay dan ini adalah penerangan bagi terkawal Okay secara sedar Okay Pergerakan uh, ber, dibina melalui bakat dan pengalaman contohnya menendang bola secara ber, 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 berkali-kali Okay kemudian Involuntary pula adalah pergerakan di luar kawal secara spontan, pembelajaran singkat pada masa itu dan juga ini adalah sebagai contohnya. Okey, dan biasanya dia dia juga dikaitkan dengan keadaan kecemasan lah. Okey, itu adalah uh, untuk kawalan moto. Okey, ini adalah secara ringkas ya. Okey, perkembangan moto pula. Okey, perkembangan moto. Um, perkembangan motor adalah merupakan um, di uh, di mana dia melibatkan proses pembelajaran dan juga kawalan. Okey, pembelajaran dan kawalan di mana perubahan perkembangan motor itu dipengaruhi oleh um, perubahan pada kawalan dan juga prestasi dia. Okey, bermula daripada peringkat paling asas iaitu kanak-kanak sampailah dia peringkat dewasa. Okey, sepanjang hayat. Jadi, perkembangan motor ini berlaku sepanjang hayat. Okey, contohlah uh, pada asasnya adalah kamu pada masa baby, okey, lahir ke dunia, um, tidak ada baby yang lahir-lahir ke dunia terus dia berlari keluar daripada hospital sendiri, main-main di playground apa semua. Ah uh, itu kalau kalau berlaku macam itu sangat menakutkanlah, mama dia pengsan terus, berdarah-darah terus lagi. <laughs> okey, doktor pun Uh, sangat uh, sangat takut melihat baby terus main bola. Uh, ma masalah tu, itu bukan baby sebenarnya. Okey. Jadi um, perkembangan motor ini adalah perubahan kawalan dan prestasi motor sepanjang hayat. Contohnya perubahan dari segi pertumbuhan badan daripada baby hinggalah ke dewasa. Dia ada dia punya no Dia punya apa? Dia punya proses-proses perubahan. Nanti kita akan sentuh. Kemudian Uh, pertambahan fizikal Size fizikal daripada kecil Sebesar tapak tangan Okay Sehinggalah kamu besar gerabak sekarang Okay Kemudian kematangan Mengikut umur, pengalaman, faktor persetaran Kalau kamu ingat balik Kamu punya gaya masa lower six Sampailah ke hari ni Kamu akan nampak perbezaan dia Macam mana kamu ingat dulu Kanak-kanak berhingus-hingus Okey dan kamu nilaikan dengan keadaan kamu sekarang jauh berbeza itu adalah merupakan perkembangan yang kita panggil perkembangan dan perkembangan kematangan ini mengikut umur okey semakin dewasa kamu semakin matang okey dan dia juga ber, uh, ber, ber, berdasarkan pengalaman-pengalaman dan juga bagaimana kamu beradaptasi dengan uh, persekitaran kamu okey jadi uh, dua perubahan perkembangan motor yang ada dalam dibincangkan di dalam kita punya silibus ini. Pertama ialah bermula dengan okey. Okey. Bermula dengan peringkat keupayaan iaitu bayi kepada dewasa. Okey. So, maksud dia di sini adalah bermula dengan kamu punya peningkatan daripada keupayaan daripada Proses uh, pada fasa kamu uh, sebagai bayi dan fasa kamu sebagai uh, orang dewasa macam sekarang lah kamu hampir masuk ke zon dewasa. Okay, daripada remaja dan kamu akan masuk ke zon dewasa. Dan kedua adalah penurunan selepas kita semua ini meningkat keupayaan kita, kita akan melalui fasa penurunan pula. Okay, fasa penurunan yang mana melibatkan fasa dewasa kepada fasa tua. Okay. Alright, kita tengok yang pertama. Oh, tiada pula saya anu ni. Okay, tiada. Um, macam mana? Saya pun dah tahu macam mana. Okay, dapat. Nanti kita, uh, Ini ni adalah sebagai uh, tugasan lah. Ini sebagai tugasan. Uh, sebab ini penting. Tugasan hari ini. Um, Bina jadual perkembangan pering peringkat keupayaan bayi daripada fasa bayi kepada fasa dewasa. Okay, alright. Okey, ini adalah tugasan yang pertama, tugasan satu. jadual. Ini senang saja. Okey, ini senang saja. Okey. Kedua adalah fasa penurunan. Okey. Kedua adalah fasa penurunan daripada uh, keupayaan iaitu dewasa kepada tua. Okey. Sama juga bina jadual perkembangan peringkat keupayaan fasa dewasa kepada fasa tua. Alright. Okay, jadi ini adalah konsepnya. Yeah. Ini adalah um, pasal. Perkembangan peringkat bayi pada fasa dewasa dan ini adalah fasa peringkat, uh, peringkat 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 fasa dewasa kepada fasa tua. Okey. Okey, jadi di sini kamu akan buat penjelasan setiap satu. Okey, begitu juga dengan sini. Jadi, at least, at least kamu nampak perbandingan antara di mana uh, di mana fasa perkembangan itu, uh, macam mana fasa perkembangan peringkat baik itu berlaku, dan juga kepada fasa peringkat dewasa itu berlaku. Alright, itu sahaja untuk tugasan hari ini dan untuk kuliah hari ini. Okay, is it okay? Tidak lama, kita tidak perlu lama-lama uh, save data sebab hari Kamis ini kita akan kita akan uh, apa namanya ni kita akan ada kelas GM lagi so kita mau save save sikit uh, apa ni uh, data boleh ya okay okay yang ini tak ah kita Yang watch ni boleh nampak ke tidak? Watch ni boleh nampak? Boleh. Okey ah. Okey, ini ini sahaja untuk tugasan hari ini. Rujuk yang pada uh, slide yang si Russell, si Russell sudah share. Nanti untuk rakaman ini saya akan share uh, di dalam grup supaya kawan-kawan uh, yang tidak dapat hadir hari ini dia boleh tengok balik apa kelas kita pada hari ini. Simple saja untuk satu topik yang pertama supaya um, tidak terlampau beratlah, okay? Sebab topik lakuan motor ni uh, agak berat, so saya tidak mau sentuh banyak-banyak. Dan -banyak. hari Kamis ini kita akan jumpa lagi secara GM lah, okay? Uh, walaupun kelas kita daripada pukul 9.30 sampai 11.30 it's okay kamu ada masa lebih kurang um, satu jam lagi untuk menyiapkan benda ini dan uh, saya akan postkan di dalam di dalam Google Classroom dan kamu tinggal hantar saya benda ini uh, benda ini yang tugasan ini saya akan postkan dulu nanti kamu uh, gunakan uh, lembaran ini untuk um, apa ni untuk buat dia punya apa ni pengisian lah, okay? Keh. Okay. Dan lakuan motor. Okay. So, itu saja untuk hari ini. Okay, ya? Ha? Ada soalan? Tiada. Okay. Kalau tiada, so, itu saja. So, nanti hari Kamis, nanti saya akan uh, sendkan link uh, untuk kelas kita hari Kamis. Uh, uh, jadi, kita akan jumpa lagi lah hari Kamis. Okay? Boleh, ya? Ha? Boleh, cikgu. Alright. Thank you. Itu saja. Thank you for attending the class.